Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like dan share. Okay, hari ni hamba nak tunjuk video motor kat tunda. Dia tunda motor. Bukan tunda gitu. Okay, ni hamba ada kaki hamba tunjuk. Kaki hamba zoom lah, maknanya rapat sebab ni video ni jauh. Kaki dia main ikut dekat-dekat. Kaki hamba zoom. Video ni hamba buat derah sikit. Sedap kat tengok. Sebab video ni panjang kok, dalam 11 minit gitu. Jadi hamba buat derah sikit lah. Jom kita tengok dekat sikit lepas ada hamba buat derah ni. Kena tunggu lah, sabar. Lagi hamba zoom lah. Ni hamba buat jadi asal dah ni. Hamba zoom jauh, ni hamba zoom dekat. Kita boleh tengok lah lagi. Tapi kalau mana dok subscribe tu, subscribe lah. Free je subscribe tu, support lah channel hamba ni. Orang kata jarang yang berpuh learning sebab hamba sibuk sikit. Buat motor, nak cari motor ke laut hawk betul-betul keluar masuk ni seminggu sekali. Dan ni pula hamba sibuk, jarang boleh buat video. Tapi hamba hari ni baru ada peluang, jadi jangan lupalah support hamba buat naik channel ni. InsyaAllah hamba akan upgrade dan hamba akan tu lagi lah. InsyaAllah apa ni. Okay, ni hamba nak zoom dah ni. Okay, motor ni dia tunda ni. Dia buat motor tu belakang tu mungkin ada masalah enjin ke masalah kenapa ke, Allah wa'alam lah, hamba tak tahu. Jadi motor ni orang depan ni GF F ni 69 Nanang T tunda motor belakang tu lah. Nak balik kat kalang dia lah ataupun pergi kat pomeng enjing dia tu, hamba pun tak pastilah. Sebab betul lah hamba pergi buat video tu betul lah dia tunda, jadi hamba pun tak tahu masalah masalah apa lah. Okay, hari ni memang kuat lah angin, gelombang angin ada belaka. Jadi muzakoh dia lah ada masalah sikit. Agak tu air tabuh lah. Ni ada hamba nak tunjuk. Ada lagi 2-3 buah lagi motor. Ni terima kasih lah motor ni, hot depang ni, tunda motor belakang tu. Bukan senang nak tunda motor ni. Tadi pun dia tak boleh dekat-dekat. Ni tu dia sebab bahaya. Nak bila dia tali dia jauh ni selamat lah. Kalau dia dah pernah seri mudah sikit. Ok, tengok tu lah macam barang dia keluar musim gelombang ni. Gelombang pun minggu ni baru ada. Buat sapa angin baru. Ok, ni dah. Ni alhamdulillah selamat masuk ke kuala dah. Tu motor dia nak tunjuk sebuah di depan ada dia tu. Motor 14-13. Okay, sekarang ni kita tengok motor motor hijau tu depan dia tu. Motor 14-13. Motor ni motor orang sebab takik ya. Kita tengok lah mananya guna dia lawang main ataupun lawang lah. Maknanya main dengan ombok ataupun ni lah gelombang dia muka kuala tu. Tu pun tinggi dah naik lah. Nyamba tak boleh nak buat suara kat asal sebab angin kuat sangat tadi. Dia takut tak dengar ni, jadi hamba balik tu hamba edit-edit balik ataupun hamba buat suara balik lah.
Okay, ni dekat lah ni. Dekat dengan muka kuala lah ni. Waktu ni hari tu dalam 2 minggu lah. 2 minggu, 2, 3 minggu gitu dia baru lepas cat baru motor ni. Jadi nampak baru. Motor ni ramai, famous motor ni. Ramai lah kena buat plate comel, body comel. Okay, tengok ia main ombok. Tapi kalau orang tak apa nak pandai ni, main ombok ni bahaya. Tapi tekong ni orang berpengalaman dah. Maknanya biasa dah main kepala dia, tengok tinggi mana naik. Okay. Oh, orang belakang ada tu. Belakang kali. Oh, layang lah. Tapi malah kita dah taragak ni pun tengok lubang lawang. Seru dah orang duduk belakang kali dengan tekong tu ngecak. Tapi tu ni nama respect dengan orang nelayan ni sebab sanggup cari rezeki dan sanggup lah. Maknanya orang kata lawang gelombang, kita pun tak tahu tengah laut ni pun bau muka kuali gini dah, tengah tu tak tahu lah. Ni pun ada lagi gelombang tu sikit lagi tu. Tapi kalau amba takut. Okay, ni mana amba zoom jauh dah ni. Dia lepas dah daripada muka kuala. Jadi video ni tak nampak sangat. Ni pun ada sebuah gambar nak tunjuk. Motor set dia juga lah, warna hijau juga. Pelik hamba dia ingat dah. Okay, dia hamba tunjuk. Dia hamba kabur pelik dia. Tunggu motor tu sampai dulu. Okay. Okay, ni motor set dia macam hamba kabur dia tu. Ni hamba buat deras sikit lah. Kan orang marah pula video lama kat dia tu. Ni pun hamba habis zoom lah. Tapi dok zoom serapat lah. Sebab hamba pakai tiga. Dia kamera iPhone ni dia ada 0.5, 1 dan 3. Mana sekarang ni hamba pakai nombor 3. Hamba boleh zoom sampai 9, tapi zoom sampai 9 tu kebanyakan dia kurang sikit lah. Dia hamba zoom 3 je. Standard dia jadi comel sikit. Ni motor set dia juga lah. Motor ke sepatah kaki kot. Tapi kalau motor kat tunda tadi tu ambil tak pasti lah. Tapi ambil rasanya orang kalang duyung lah. Dah 12.45. Okay. Gelombang sama. Tapi tu boleh tengok lah. Gana tekong dia. Bukan bermain sangat lagi. Macam macam orang kata inilah berlawang juga lah dengan gelombang ni di muka kuala. Amba nak buat video dekat laut pun amba mampu. Jadi amba boleh buat lah video di laut tu. Kalau tak amba boleh je ikut dia pergi buat video di laut, tapi amba mabuk se. Jadi amba boleh buat video muka kuala je lah. Tinggi. Kalau orang ni tak biasa ni motor lah ni, kalau kena ombak gini, muka kuala pun gini dah. Nambun-nambun motor stay-stay. Kalau orang lah, macam hamba ni tak biasa duduk laut ombak. Tapi video ni nak habis dah ni. Jangan lupa subscribe, like dan share. Okay. Assalamualaikum. Jumpa next video.